Ah, Sarah, pegang lagi satu. Kita bagi Darul. Sarah pegang ni je, pegang ni je, pegang ni je. Sarah pegang ni je. Pegang ni. Pegang bulat ni, pegang ni. Okey, pegang ni. Jom, papa dukung. Pegang ni, pegang ni, pegang ni je. Okey, jom, papa dukung. Kak. Ye, berjaya. Darul mana Darul? Berjaya. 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 Ha? Ajak. Tak kena cikgu. Jangan dapat balon. Yeay.